tindakan polis rampas telefon bimbit milik Timbalan Presiden PKR Hafizie Ramli bukan satu bentuk intimidasi. Sebaliknya, menurut Ketua Polis Negara Tan Sri Akhil Sani Abdullah Sani, ia sebahagian proses siasatan bagi membolehkan analisis forensik digital dijalankan. Keputusan berhubung rayuan Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim untuk mengenepikan 13 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram AMLA dijangka diketahui hari ini. Sebelum ini, panel tiga hakim Mahkamah Rayuan menangguhkan keputusan itu selepas bekas pengerusi tabung haji itu dimasukkan ke Pusat Perubatan Universiti Malaya PPUM. Wanita yang disyaki mengabaikan anaknya selepas remaja lelaki autisma berumur 13 tahun itu cedera apabila terjatuh dari tingkat satu sebuah pasapuri di Taman Melawati Jumaat lalu akan direman hari ini. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawana.com.